Bah, memang padu jawaban Dato' Lokman. Memang ada parti yang anti-Islam. Parti yang anti-Islam. Bagaimana bentuk parti yang anti-Islam? Parti yang tidak mengikut apa yang dikehendaki oleh Islam. Contohnya. Dengar ni. Bila mereka berkuasa, daripada 8 cabutan khas, mereka naikkan kepada 22 cabutan. Mereka menggalakkan perjudian ketika mereka berkuasa. Apa macam walaupun. Terceduk. Habis tanah-tanah di Terengganu. Ada yang diberikan zaman jadi kepada Ko Isaf. Kemudian BN beli balik. Kemudian bila tukar menteri besar kepada Samsuri, dijualkan pula tanah yang sama kepada Khairul Nisa, iaitu sebuah NGO isteri kepada Samsuri. Kita tengok pula sebidang tanah bernilai 11.84 juta ringgit diberi pula kepada salah satu koperasi yang dipanggil Ko Himat, dimiliki oleh pemimpin PAS juga. Kalau nak kata DAP anti-Islam, kita dengar tentang DAP di Pulau Pinang. Akan lebay menipu. Tuan-tuan, Cina perintah Pinang lebih baik daripada Melayu perintah. Kami Pulau Pinang, Masjid Kuasai Amin dapat peruntukan untuk majlis agama hampir dekat 62 juta. Anak-anak seluruh Pulau Pinang yang Islam otomatik minta boleh dapat beasiswa kerajaan negeri Pulau Pinang. Tuan-tuan, bawa majlis agama Islam Pulau Pinang. Lu dipentang oleh apa Cina? Dia tak kacau kan? Majlis agama, buatlah program pun. Panggil siapa pun. Tapi dengan syaratnya, program kena ada. Jangan kira apa orang kata. Tapi kira apa Allah kata. Yang kedua, parti yang ramai rasuah, banyak rasuah. Kalau nak bicara soal rasuah, PAS dan Perikatan Nasional bukan hanya terbukti menerima rasuah, mereka juga merupakan penyumbang terbesar aktiviti merasuah pengundi secara besar-besaran. Kita lihat bagaimana terbongkarnya skandal jana membawa. Mereka daruratkan satu negara. Rupa-rupanya tuan-tuan, bila mereka daruratkan negara ini, mereka telah membelanjakan duit negara sesuka hati mereka. Dan ini telah terbongkar bila mana SPRM menyiasat 90 orang yang telah pun bersetuju untuk memberikan keterangan kepada pihak SPRM berhubung dengan rasuah yang mereka terima sebelum mereka mengundi PAS pada pilihan raya umum yang ke-15. Betul bak kata Ustaz Wadi, memang pun sudah mendapat keputusan di mahkamah, iaitu apabila mahkamah memutuskan bahawa kemenangan ahli parlimen PAS di Kuala Terengganu telah dibatalkan. Ini bukti jelas betapa korupnya PAS dan Perikatan Nasional. Dan yang ketiga, sekiranya kumpulan itu orang itu bukan aliran Ahli Sunnah Wal Jamaah. Kalau nak bicara soal fahaman Ahli Sunnah Wal Jamaah, dengar ni. UMNO di dalam perlembagaan yang meletakkan dengan jelas bahawa Islam yang didokongi oleh UMNO ialah Islam dengan fahaman Ahli Sunnah Wal Jamaah. Sebaliknya, jika kita melihat pendirian PAS berhubung dengan fahaman Ahli Sunnah Wal Jamaah, kenyataan yang dikeluarkan oleh Najah, iaitu anak kepada Dato' Asri Muda, bekas Presiden PAS. Beliau mengatakan bahawa yang telah menegur kepimpinan PAS yang terlalu cenderung kepada Iran. Ini jelas membuktikan bahawa pemimpin-pemimpin daripada PAS, saudara, pendirian mereka berhubung dengan fahaman Ahli Sunnah Wal Jamaah pun tidak begitu jelas, saudara. Kerana mereka masih lagi mengagung-agungkan sahabat-sahabat mereka di Iran yang rata-ratanya merupakan fahaman Syiah. Jadi saudara, kalau nak pakailah apa yang dikatakan oleh Ustaz Wadi, tuan-tuan wajib untuk mengundi Barisan Nasional dan Pakatan Harapan dalam pilihan raya di 6 buah negeri. Assalamualaikum kepada semua. Terima kasih kerana telah menonton video-video dari channel saya. Terima kasih kepada semua.